Assalamualaikum. Hai korang, welcome back to my channel. So, saya Jidin. So, for this about sampai channel ni, aku Jidin. So, basically channel tentang lifestyle, makanan, minuman, travel, almost review semua benda lah. Channel ni guys, sebab apa orang kata hidup tu cuma sekali. So, why not kalau aku nak enjoy semua benda. So, alhamdulillah, hari ni kita nak buat satu video simple je. Actually, aku pernah buat unboxing Shopee haul yang aku beli meja gaming dan kerusi gaming. Dan aku kata aku nak deko meja tu ataupun sudut tu menjadi ala-ala gaming punya corner lah. Tapi aku bukan gamers. Okay, aku hanya ada game tu je. Game Nintendo. Nintendo apa? Nintendo apa? Nintendo lah yang baru tu Nintendo. Tak open Nintendo apa. So aku nak just buat ada satu sudut untuk gaming macam kat situ aku boleh baca buku ke, buat main laptop, buat kerja kat laptop ke, ataupun makan-makan kat situ. So dah lama dah video tu tangguh. So aku record video tu pun guna handphone lama ni, handphone baru. Dulu tu aku guna Xiaomi Note 9 Pro. So ni Xiaomi 11T Pro. So nanti kau akan tengok ada macam sedikit downgrade punya resolution punya video. I'm so sorry sebab video tu dah lama gila. Sebab aku macam tak tahu nak buat apa idea untuk aku punya gaming corner tu. Nak beli bahan mahal ni takut tak guna, nak buat apa, takut buat perhiasan je. So aku dah decide aku nak post je video ni lah. Taklah sebab aku takut nanti makin lama aku simpan tiba-tiba hilang, lagi merugikan. Okay guys, video for video. Jom tengok aku deko kita punya apa tu, sudut gaming tu. Tapi video yang aku post nanti tu, dia dulu-dulu pun tau, silap aku bulan 2, bulan 3 tahun lepas. So memang dah lama dah video tu aku simpan. So kau akan tengok dia agak berbeza lah. Macam mana kau tengok dalam video aku deko meja gaming tu, macam tu lah mula-mula lebih kurang aku masuk. Okay, memang buruk gila, memang tak cantik rumah lama. So alhamdulillah sekarang ni dah better lah. Taklah cantik sangat tapi dah better. Video for you guys, jom tengok aku deko meja gaming aku, okay? Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? This is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I'll look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite. Okay kawan-kawan, sekarang masanya kita alihkan meja-meja ni dulu sikit-sikit. Dan kita alihkan katil tu ke sini sebab kita nak letak karpet, okay? Tapi tak boleh sampai hujung lah sebab hujung tu ada barang owner lama. Owner lama dia nak bagi jiran kat sini, tapi jiran tu kata dia dah ambil bulan 3 sebab dia sekarang duduk di tingkat 4. Nanti dia nak pindah tingkat 3. So alang-alang tu bulan 3 ni nak pindah, so dia pindah sekali. Buat apa dia nak bawa sekarang kan? Nanti kan nak 2 kali kerja pula. So biar yang dulu bulan 3. Okay, sekarang kita buat dulu, okay? Jom. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
gotta work, never tell. Keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate. Go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Hi guys, hasil macam mana? Tunggu. So actually kan kalau korang tahu, aku ni dekat ruang tamu ni ada 3 lampu fan the floor. Dekat depan sekali, dekat tengah dan ke atas ni 3 lampu fan the floor yang panjang gila. Tapi aku jarang buka sebab aku silau dan aku tak suka. So biasanya kalau malam, aku hanya buka lampu-lampu aquascape aku, lampu-lampu pokok. So macam agak cozy dan macam romantic gila. So aku rasa nak tambah sedikit lampu. Tapi aku tak tahu lah sama lampu tu sesuai ke tak untuk aku. That's why aku biar murah dulu. Lampu LED light yang banyak-banyak warna tu, yang ni yang paling murah tapi dia sedikit upgrade sebab dia ada remote bluetooth, okay? Dan yang tak ada remote bluetooth yang boleh kontrol guna biasa, tapi yang ni boleh kontrol guna handphone kau dan ada remote bluetooth, tak silap aku. Without further ado, bismillahirrahmanirrahim. Ini daripada China, agak lambat sikit sampai, that's why dia murah. So aku nak letak ni dekat meja gaming aku, dan kalau ada kurang cukup aku nak sambungkan dekat aku punya katil, okay? Nah, that's why lah video ni kita akan buat sekali aku punya bedroom. Actually aku tak ada bilik tidur sebenarnya. Aku tidur kat ruang tamu. Aku rumah flat aku ni ada 2 bilik. Tapi aku tak tidur dalam bilik, aku tidur kat ruang tamu. Aku buat rumah aku ni ala-ala rumah studio house. So bilik, dua bilik aku tu aku buat apa? Satu aku bilik, aku buat sebagai bilik almari aku, pakaian kasut semua. Dan kedua bilik mini gym dan bilik pet aku, hamster aku. Mungkin in the future aku boleh tambah kucing ke, sugar glider ke dan sebagainya. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Okay, yang ni adalah 10 meter. Tak tahulah cukup ke tak untuk meja. Aku rasa cukup untuk meja gaming. Tapi kalau nak buat sekali untuk katil, tak tahu cukup ke tak. Dia bagi plug USB ni macam ni. So kau kena cucuk lah, kau ada USB plug lah. Okay, without further ado, jom try, okay? Okay guys, super nak terangkan. Okay, yang ni dia ada stiker tau. Tapi aku baca komen, stiker dia tak kuat sangat. So tak apalah, aku tak kuat nanti aku beli gam apa-apa kan. Kau dia boleh melekat, okay? Stiker dia. Ada stiker, okay? Tapi stiker dia aku tengok review banyak kata tak kuat. Tapi tak apa, kita tengok dulu sebab dia murah. Dan kalau kita tanggal, aku solo tip je lah. Betul tak? Okay guys, sebelum kita try, kita pasang. Kita nak try dulu, takut dah pasang-pasang tak hidup pula. So aku dah cuba dah, alhamdulillah, hidup. Kau nampak tak? Tapi yang sedihnya, remote dia ni tak ada bateri, gila. Ya Allah, sedihnya dia guna bateri jam yang besar. Dekat EcoShop adalah, tapi malas lah aku nak pergi EcoShop semata-mata nak cek bateri. So dia alhamdulillah ini bluetooth. So kau download dulu apps dia. Dia dah bagi menu ni, download apps dia. Dan kau boleh kawal colour ni. Aku tak nak warna-warni macam ni, macam pelik je. Aku nak warna purple je kalau ada. Perlu ke warna purple je. So kita tengok dulu macam mana hasilnya, okay? Okay guys, aku dah cuba tukar-tukar colour tau. Guna bluetooth tak boleh lah. Tak tahu lah kenapa ke nak guna bateri juga. Aku tak ada bateri. Bila lagi aku nak pergi nantilah. Bahaya pergi ke shop ni. Nanti benda lain nak beli, benda lain pula ikut.
Okay guys, yang ni ruang tamu aku. Tengok tu, tu pintu masuk. Ni ruang tamu, aku jadikan sebagai bilik tidur aku. Sebab aku nak buat ala-ala macam, aku nak sewa studio house tak mampu, mahal. So ini aku punya meja gaming tu, ni hasil dia guys. Yang dah cat tadi semua, dah spray. Simple je, aku ingat kan aku nak tambah yang gerigi tu, yang jaring-jaring tu, nak tambah bentuk L sampai atas tu. Kan, mungkin cute. So itu je aku deko guys, simple. Aku tak deko apa-apa pun, tak pandai sangat. Jangan untuk asal ada je. Ah, Nintendo Switch OLED. Lupa, okay. Tak ada apa-apa pun. So ni meja gaming aku tu, laptop aku. Aku nak beli dia standing tau. Sorry guys, ya, aku makan tadi tak habis. Sebab tadi aku buat review Texas Chicken. Mary Brown. Mary Brown punya Chinese New Year punya menu. Kan? So ni meja aku. So aku ingat aku nak letak bawah. Lampu tu bawah ni. Dan kalau ada lebih, aku letak bawah katil pula sikit. So, yup. Jom tengok, okay? So guys, aku rasa nak start katil dulu daripada hujung sana. Macam ni, macam ni, macam ni, kemudian ke situ, masuk meja aku ni, ke sini, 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 sini. So nanti boleh plug dia, boleh letak kat situ. Okay kot kan? Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still. Okay gang, aku tengok USB dia pendek, so aku ingat nak plug yang dekat. So kat belakang tu kalau aku nampak ada plug tau. So, yeah, aku rasa okey lah kita start daripada situ kan. Senang, betul tak? Okay guys, walaupun dah pusing satu katil ya, tapi still banyak lagi weh. Boleh potong ke ADN nanti? Oh my god. Alah guys, tak cukup. Sampai sini je. Tak pusing lagi situ. Macam mana? Okey lah. Okey guys, alhamdulillah. Sekarang dah malam ya, dah gelap. So, kita nak test sekarang. Macam mana keadaan lampu bawah katil ni dan sedikit lampu bawah meja ni. Jom, okey? Satu, dua, tiga. Okay guys, ini keadaan dia. Actually kan bahagian tu aku tak suka sangat sebab dia nampak sangat. Dia nampak sangat. Tak suka. Okay, tapi guys. Tengok bawah katil ni. Walaupun dia warna-warni kan. Tapi nampak macam warna bluish-bluish green. Which is I don't mind. Aku rasa cantik. Cuma bawah komputer ni tak berapa nampak sangat. Sebab lampu ni tak penuh tadi kan. Tapi overall yang tu je tak cantik. Nanti aku nak cari jalan untuk tutup. Jadi penghadang macam ni kan tak nampak sangat kan. Kemas, aku suka. Dia macam terapung lah. Macam katil kita kan terapung. So futuristic. I love it. I like it. So basically, malam-malam aku buka lampu ni lah. Lampu ikan ni. Kadang-kadang aku buka lampu hamster lah. Sekejap eh. Ini lampu hamster aku. Mana tadi? Tidur kot. So ni bilik mini gym aku. Okay, yang ni bilik pakaian aku ni. Biasa aku guna lampu ni je. Lampu ni, lampu apa, night lamp ni. Kan, so this is my, tak siap lagi tapi kita akan buat insyaAllah very very soon. Tak siap lagi. Okay. So kemudian ni lampu ikan aku. Okay.
ada orang tanya lampu ikan ni is buka 24 hours ke tak guys. Aku tutup. Aku tidur aku tutup. Kecuali yang ni. Yang ni bila aku tidur aku buka. Ha, okay. Yang ni waktu tidur aku buka lampu apa lampu mini studio aku ni. Dan lampu ikan dekat bilik dekat aku dekat aku main toilet pun aku tutup bila aku tidur, okay? So, yup. This is rumah aku lah waktu malam. Sangat-sangat simple, sangat-sangat cozy, sangat-sangat minimalis. So, nanti nak banyak pokok kat sini, banyak pokok. Nak try beli lampu yang untuk pokok tu berkesan ke tak. Kalau berkesan memang banyak lampu aku letak sini, lampu untuk pokok. Pokok-pokok akan banyak kat sini. So, ini je guys. Kita punya ruang tamu, jadikan tempat tidur aku, gaming table, gaming corner aku dengan aku punya mini studio. Dan mungkin kat sini kita akan letak banyak-banyak pokok lah, macam mini garden kat sini. Gitu. Okay guys, kita tunggu waktu siang, kemudian kita review balik, okay? Guys, alhamdulillah dah siang. Tapi siang ni pagi ni kita buat review video ni lambat sikit sebab tadi pagi tadi aku buat review menu terbaru daripada Tea Life, Sakura Oolong Tea. Okey, korang nak tengok link ada bagi description di bawah. Dan lepas ni pun aku dah siap-siap nak pakai hoodie, hoodie je sebab aku nak pergi. Biasa baju aku seksi guys sebab nak pergi berbekam kat bahagian belakang nak buang-buang angin. Sedap gila berbekam kat bekam Arayan. Aku pernah buat video kat sana. Tapi kali ni aku takkan buat video lah, macam sama je. Okay, nanti korang tengoklah video yang lepas-lepas, link ada bagi sini. So dah siang ni, aku nak bawa korang tour keadaan siang, macam mana aku punya katil dan aku punya meja gaming yang kita dekor tu. Okay guys, without further ado, jom tengok, okay? Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, grow hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Okay guys, aku lupa nak review katil aku tempat aku tidur. So very simple je, tak ada perhiasan apa-apa pun. Yang tu satu pokok bantal untuk leher tu dan bawah tu dekor tu semua aku dapat dari tempat kerja lama aku. Diorang nak buang. Seperti mana korang tahu, aku ni telah dibuang kerja dengan pampasan. Alhamdulillah dapat pampasan. Sekarang aku dah kerja tempat baru. Tempat baru aku ni still rahsia, nanti aku akan review in the future. Okay, very simple, tak ada apa-apa yang menarik pun. Very very very, perhiasan pun biasa-biasa je, belum ada lagi. Dinding ni aku rasa nampak agak kosong, tapi in the future insyaAllah kita akan tambah. Sangat cozy, sangat simple. Dekat situ aku punya snack lah, asam gula-gula aku. So mungkin in the future lah aku nak buat video tentang snack table ataupun snack corner, tempat aku letak jajan-jajan aku kan, dengan lebih proper. So ni dekor kita, hasil dia. Okay, yang aku dah spray dah rak-rak hitam tu cantik, nampak lebih kemas. Okay, tak ada apa-apa pun. Okay, very basic. Very basic ya, tak ada apa-apa pun. Begitu je. Okay. Mungkin in the future aku akan tambah lampu bawah ni, supaya nampak cantik kan, nampak lebih bersinar. So, yup. Ni gaming table aku. Okay, bawah tu tak kemas sangat lah. Aku punya buku-buku, printer, laminate punya machine. Okay. Komputer, aku punya laptop lama, laptop baru. Yang ni tempat aku punya, lepas tu handphone punya holder. Kalau aku nak tidur baring situ kan, aku letak bantal kat sini, kemudian aku letak handphone kat sini. Sambil-sambil tu aku boleh tengok sambil baring, macam tu. Ah, gitu. So itu aku punya ring light. Okay, so cute. Actually aku nak letak satu aquascape kat sini in the future insyaAllah, kat ujung hari tu. Korang nak tengok, korang please subscribe dan aktifkan bell notification, okay? Just simple je, nice. Okay guys, itu sahaja. Walaupun aku dah ada kipas, aku ada banyak kipas lah, satu bawah tu satu, dan aku pun ada kipas kipas atas juga. Okay, jangan risau. Cuma guys, rumah ni rumah lama tau. Benda yang menyakitkan mata sekali dalam rumah ni adalah dia punya ceiling. Aku nak cat. Actually aku cuba tampal benda tu tau, tapi end up dia terjatuh. Dia semua tertanggal balik macam tu ha. Itu retak tu tak tahu sebab apa, I don't mind. Sebab rumah lama, aku nak cover balik. Hari tu guna ni, dia jatuh balik. Sebab dia punya cat tu cat kapur, so habuk-habuk dia melekat dekat stiker tu. Kemudian stiker tu jatuh sebab dia melekat dekat habuk kan, bukan dekat dinding. So yup, my bad. So insyaAllah kita akan renovate kita punya ceiling in the future. Tapi sekarang alhamdulillah aku rasa meja komputer gaming corner aku ni okey lah. Taklah perfect sangat kan, just nice kan. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. Hi guys, macam mana? Alhamdulillah, simple je. Memang banyak lagi improvement yang aku boleh buat dekat aku punya katil dan aku punya meja gaming. Tapi kalau nak tunggu guys, takut video-video yang aku dah simpan tu akan hilang, terbuang dan sebagainya. So aku post dulu. Mungkin in the future kita boleh buat update gaming corner dan update katil tempat tidur aku, boleh lah kan. Okay guys, alhamdulillah, thank you for watching video aku sampai hujung. Boleh sampai lah akhir, memang panjang sikit video ni. Terima kasih bersama aku. So for you, sampai jumpa channel aku ni. Terima kasih, selamat datang. Jangan lupa subscribe, like dan share gitu. Okay guys, video kita sampai saja. Thank you for watching. Maaf sangat atas kekurangan. InsyaAllah jumpa lagi. Hai guys, jangan lupa macam biasa sebelum korang belah, subscribe channel ni guys. Like.
share dan jangan komen. Jangan lupa komen. Komen banyak-banyak, insyaAllah kita akan, aku akan respon komen-komen korang. Okay guys, jaga diri, stay safe. Assalamualaikum. Bye.